kepada semua yang tak kenal Nabi, datang masjid. Islam atau bukan Islam, datang masjid. Orang Islam di masjid nak bukti kepada semua orang, kami tak ada orang jaga pintu masjid sampai orang boleh masuk dengan senapang tembak kami masa kami tengah sembahyang. Ini bukan peristiwa baru berlaku di New Zealand. Dia dah berlaku di banyak tempat. Khalifah kami nama Saidina Umar pun ditikam ketika mana dia sembahyang-sembahyang subuh. Masjid kami terbuka luas pada semua orang. Mai datang belajar. Mai datang dengar. Mai datang ambil buku yang ada dalam masjid. Mai dengar. Kami bukan orang jahat. Kami orang yang mengalu-alukan orang yang datang. Cuma akhlak kami sekarang dalam keadaan begini sebab tuan-tuan telah mengata kepada satu orang yang kami sanjung. Sama juga dengan akhlak tuan-tuan kalau kami mengata kepada mak bapak tuan-tuan. Barangkali tuan-tuan lebih kejam daripada kami sebab tuan-tuan angkat parang pukul kami. Berbeza dengan kami ketika bercakap tentang akhlak baginda Nabi kami, ketika mana tuan-tuan menghina dan sebagainya, kami masih lagi boleh bersabar. Tapi kena ingat, masalul muslimun kamasalil nahli. Orang Islam umpama lebah. Jangan dijolok sarang kami. Kami bagi madu, tapi jangan dijolok sarang kami. Sebab kami pun boleh bertindak seperti mana tuan-tuan. Okay? Jadi kepada orang yang tak kenal Nabi, take this message clearly. Kita bukan bergaduh, tapi sebab tuan-tuan mula dulu. Tuan-tuan mula dulu. Kalau tuan-tuan tak buat, kami tak kata. Tapi tuan-tuan mula dulu dan message ni sampai. Apa dia? Tak kenal Nabi kami, datang masjid. Jumpa kami. Kami bagi penerangan, kami bagi penilaian. Kami cerita kepada tuan-tuan tentang masjid, tentang Nabi kami. Tanya, kami akan jawab. Jangan bercakap. Boleh? Wallahu a'lamu bis-shawab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Ampun maaf daripada saya. Ketegasan ini adalah akidah. Bukannya ketegasan menunjukkan saya ni orang jahat. Siapa mula dulu? Okey? Wallahu a'lam.